Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada hadirin dan hadirat sekalian yang sudi bersama dengan kami dalam siri kesihatan mental menurut Islam. Kita bersama lagi dengan Profesor Dr. Salasia Hanin Hamjah. Terima kasih kerana sudi meluangkan masa dan menerima undangan daripada Masjid Sri Sendayan dan Masjid Hussein. Uh, sebelum ini kita banyak uh, bercakap tentang uh, punca kaedah mengatasi jadi sekarang ni uh, kita nak pergi kepada level berikutnya iaitu bagaimanakah kita nak mendapatkan uh, rawatan secara profesional kita nak minta tolong bantuan daripada yang ahli lah Okay, uh, baik uh, apa malam ini alhamdulillah selawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebenarnya ada banyak ya rawatan ataupun kaedah ataupun tempat yang kita boleh dapatkan bantuan. Macam saya kata tadi, Bila kita rasa diri kita ni kenapa aku macam ni eh? Kenapa aku sensitif sangat? rasa macam kenapa rasa macam tertekan? Kenapa jiwa rasa kosong? Macam aku gagal kan? Ataupun kita nampak orang-orang so ada banyak tempat yang sebenarnya kita boleh dapatkan bantuan. So untuk kalau kita rasa macam dah lebih level yang teruk, kalau kita buat DAS 21 tu kita dah sampai tahap sangat teruk, pada ketika itu kita boleh dapatkan bantuan psikiatrik. Contohnya kita bagi hostel kerajaan dan dekat klinik kesihatan pun ada klinik-klinik tertentu yang memang dah ada perkhidmatan daripada psikiatri. Ha, mereka akan bagi ubat penenang, mereka akan diagnose kita, betul ke kita sampai level 2. Ha, tapi kalau dia orang dah pergi kat situ, tapi sebenarnya tak, dia akan suggest kita jumpa kaunselor je. Okay. So pula, kalau kaunselor pula, kita juga ada di mana-mana ya, sebab kita ramai yang kaunselor berdaftar perakuan amalan di bawah lembaga kaunselor Malaysia. Lalu, klik je kat lembaga kaunselor Malaysia tu, nanti ada banyak senarai kaunselor kat dalam tu. Aku nak klik nama saya pun dah ada kat dalam tu. Dekat lembaga kaunselor Malaysia. Sebab kita orang berdaftar ya. Eh. Jadi kalau mm, psikologis pun boleh. Kaunselor pun boleh. Uh, kalau macam tadi saya cakap kat KSKK ada ataupun dekat uh, Uh, cari je pusat kaunseling ataupun talian sahabat ke dia ada banyak eh, yang kita boleh dapatkan bantuan. Saya rasa masyarakat kena dah mula sedar lah. Kadang-kadang kita nak mengadu tentang orang eh, orang, orang macam sensitif kan, jaga tepi kain orang lah kan. Tapi tak sekarang ni, dah sampai masanya kalau kita nampak ada simptom, ada tanda tu, kita kena bantu sebelum dia bunuh diri. Nanti hmm. kita pun turut berdosa kan terbabit sama. Uh, dalam uh, menyedari tetapi kita tak mendapatkan bantuan. Ini sebenarnya dari segi corporate pun biasanya dia cover juga kan ada, untuk ada swasta pun ada swasta ha, tapi pun. saya terlupa nak bagi tahu tadi. Kadang-kadang uh, kita boleh juga pergi ke pusat perawatan Islam Ah okey ini sebenarnya satu topik yang menarik lah untuk disentuh dan dia berkaitan sebenarnya. Sepanjang prof berjumpa dengan orang yang menghadapi masalah gangguan kesihatan ada tak yang disebabkan oleh gangguan makhluk halus? Ada. bukan makhluk halus virus bakteria tu ni makhluk halus fahamlah. Saya sebenarnya Puan Malini, saya pernah handle satu kes kaunseling tau yang di mana uh, seorang pelajar dia putus cinta, dia datang jumpa saya dan tiba-tiba suara dia berubah. Uh, dia siap cakap macam ni, aku dah kata dengan kau kan jangan jumpa prosal kau nak jumpa juga. Dah suara dia jadi lain, saya pun dah meremang. Saya pun jadi saya jadi nervous juga sebab saya dah tahu dia dah start ni. Dia ambil ni, kertas ni dia konyok-konyok depan saya. Jangan dia dah menggeletan-geletan nak serang saya. Wah, saya pun jadi nervous lah waktu tu sebab uh, saya dah tahu dia bukan dia dia dah rasa oleh makhluk lain. Jadi untuk kaunselor dalam keadaan macam tu kita kena terima. Kadang-kadang dia gangguan-gangguan dia dia murung kan, dia murung tu kadang bila murung juga kita lemah, maksud tu memang mudahlah masuk benda-benda lain. Tapi as a kaunselor saya belajar juga perubatan Islam tapi kan kelakar aja pada waktu itu saya cubalah baca yang um, saya berguru dengan uh, Datuk Harun Din almarhum Datuk Harun Din tapi nak dicakapkan yang macam kita jumpa hantu ah kita jadi takut kan kita jadi saya baca pun macam dia terpukak dia boleh ejek saya sudahlah tu pro pro baca boleh terpukak dia boleh cakap saya macam tu jadi saya berkata okey saya pun minta bantuan dengan kawan-kawan saya yang memang arif dalam bidang ni saya minta tolong kawan-kawan sebab tu masa buat sesi kaunsel kena buka pintu sebab in case jadi apa-apa kaunsel dalam bahaya ha, jadi saya minta bantuan kawan-kawan saya yang lain. Lepas tu dia kata takutlah tu sampai minta tolong kawan. Siap dia cakap macam tu kat saya. So saya kata tak apa. Saya minta kawan dan kawan bawa dia. Ha, untuk dirawat menggunakan kaedah perubatan Islam. Memang betul. Sebenarnya kadang-kadang contoh halusinasi ataupun psikosis kan yang dengar suara bunuh diri kau, bunuh diri kau, kau tak berguna. So bila kita ada masalah macam tu, kita boleh dapat rawatan moden. Kita boleh jumpa doktor, psikiatri, doktor bagi ubat. Tapi dalam masa yang sama, saya nak syurkan juga pergi perawatan Islam pergi perawatan. Sebab kadang-kadang benda-benda ni juga berkait dengan makhluk halus. Okay, saya bagi contoh. Saya pernah ya Puan Mali ini, saya mengalami sakit belakang. Sakit belakang saya ni teruk ah. Sampai saya tidur, sampai, sampai saya ingat. Kita selalu mula fikir dia benda, -benda tu benda yang berkaitan dengan uh, yang berkaitan dengan benda-benda yang boleh jadi sebab kita sakit. So, saya ingatkan tilam saya tu dah lama tak tukar, saya tukar tilam. Tukar tilam baru masih lagi sakit belakang. Lepas saya pun kata tak boleh ni. Saya pun jumpa doktor. Doktor pun buat uh, buat x-ray. Tak ada apa-apa. Pinggang saya okey. Tapi saya tak puas hati lagi. Saya kata saya nak buat appointment. Saya nak jumpa doktor pakar. Saya jumpa doktor pakar. Doktor pakar cek saya. Dia tekan-tekan dengan x-ray yang dia baca tu. Dia kata sebenarnya Prof. Prof ni tak ada pun sakit pinggang yang teruk. Dan saja segi moden yang mengatakan Prof okey. Tapi kenapa saya sakit? Uh, doktor saya kata macam tu kan. Dia kata... Prof, uh, Prof ada pergi jumpa perubatan Islam tak? ada teruskan. Dia mencadangkan saya untuk teruskan. Mana daripada situ saya percaya bahawa kadang-kadang certain time ada masalah yang boleh dirawat dengan kaedah moden dan lebih baik kita guna kaedah gabungan. So modern kita guna, perawatan Islam pun kita guna sebab makhluk-makhluk halus ni sebenarnya ada je untuk mengganggu kita kan sehingga hmm. akhir zaman kan. Lebih-lebih lagi di di zaman hujung-hujung akhir zaman ni lagi banyak masalah yang seperti itu. Hmm. Jadi kena dapatkanlah bijak sana kita berusaha macam cara kita usaha. Okey, tapi bukanlah bermaksud bila kita ada masalah aja kita boleh tuduh, maduh, kan? Eh tak, <laughs> kena tengok moden dulu, oh, tengok okay. pengesahan doktor kan. Lepas tu kalau macam kadang-kadang doktor dia tak dapat diagnosis, dia hmm. kata tak ada apa, tak ada apa. Ha dia kalau doktor cakap tak ada apa kena pergilah alternatif. Hmm. Ha jangan dah tak ada apa biar aje macam tu aje. Ha -ha. Tapi salah juga yang satu lagi dia tahu dia cancel tapi dia tak dapatkan modem. Hmm. Dia terus pergi alternatif saja dulu pun tak boleh juga. Hmm. Kita kena seimbang, hmm. bersepadu. Betul. Dan kan? kita kena dapatkan khidmat nasihat daripada orang yang pakar ya, daripada betul. pihak yang betul. Betul. Ha okey baiklah terima kasih banyak doktor Amal. atas episod kali ini. Kita bertemu lagi dalam episod seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.